tak laku je saya tengok. Eh, laku. 4 tadi laku. Alhamdulillah. 4 je? Baik Tok Sam niaga lah, Tom. Tak boleh modal. Lah, kata nak tambah rezeki, kenalah kerja kan? Kenalah buat kerja macam ni. Orang pun bukan selalu sangat buat rumah. Sambat mana eh? Lah mana pergi mesin dia? Entah campurkan budak-budak motor tu lagi. Serik. Tak baik orang cakap macam tu. Budak tu baik. Sekarang ni baik apa? Banyak dia tolong abang kan? Tolong? Musahkan aku adalah. Jangan abang. Tak apa. Tak apa. Nanti untung boleh habiskan. Kalau tak disebabkan si Samad bawa motor macam pelesit, si Suib tak jadi arwah tau. Hei, Suib itulah satu-satunya harapan kita. Susah payah saya kerja, golok begadai hantar Suib pergi universiti. Nak harap si Samad. Bonteng je lebih. Nak malu je. Bercakap dengan awak ni kan, Tom. Macam bercakap dengan tunggul. Bang. Abang makan tadi bismillah tak? Ish, nak mengajar gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Kena sabar. Cepat minum. Terima kasih. Ya. Terima kasih. Man. Ah, ya. Anya, minum.